tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Apa kata? Kalau saya katakan, untuk menjadi seorang Islam yang baik, kita kena tahu terlebih dahulu tujuan penciptaan manusia. Begitu juga, untuk hidup yang dirahmati Allah juga, kita harus mengetahui dahulu tujuan penciptaan manusia. Jadi artinya di sini, tujuan penciptaan manusia adalah pengetahuan yang paling asas yang kita perlukan untuk menjadi seorang Islam yang baik, untuk hidup yang dirahmati Allah. Jadi, tujuan penciptaan manusia ini nanti kita akan jadikan panduan tentang apa yang Allah perintahkan dan apa yang Allah larang dengan arti kata yang lebih tepat. Pendek kata, itulah untuk menjadi seorang Islam yang baik, untuk hidup yang mendapat rahmat Allah, kita harus tahu terlebih dahulu tujuan penciptaan manusia. Jadi, mulai dari saat ini, saya akan cuba bercakap tentang tujuan penciptaan manusia. Maksudnya, iaitu apakah tujuan Allah mencipta manusia dan meletakkan di muka bumi ini. Tajuk ini mungkin dilihat sebagai satu perkara baru bagi setengah kalian. Jadi jika ada masalah, nak ditanya atau nak buat komen, sila WhatsApp saya nombor 013 33 77 242. Saya ulang, 013 33 77 242. Jadi, apakah tujuan penciptaan manusia? Dengan kata lain, apakah tujuan Allah mencipta kita dan meletakkannya di bumi ini? Ayat 30 Al-Baqarah menyebut, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di bumi. Artinya, Allah mencipta kita dan meletakkan di bumi ini tujuannya supaya menjadi khalifah Allah. Dengan kata lain, maksudnya Allah menyuruh kita menjadi khalifah. Jadi siapakah khalifah itu? Sebelum itu, sebelum kita mengenali siapakah khalifah atau bagaimana cara kita nak menjadi khalifah, kita harus melihat dulu mengapa Allah nak menjadikan manusia sebagai khalifah. Maksud di sini ialah apakah
alasan Allah menyuruh kita menjadi khalifah itu? Ya. Apakah alasannya? Allah menyuruh menjadi khalifah. Jadi, kita kena tahu apakah alasannya. Mengikut ayat 165 Al-An'am, ada menyebut Allah meninggikan setengah kamu atas setengah yang lain beberapa darjat. Jadi itulah alasan Allah. Maknanya ayat ini membayangkan bahawa setiap manusia Allah jadikan tidak sama antara satu dengan yang lain. Artinya, setiap manusia itu ada kelebihan-kelebihan tersendiri yang tidak sama antara seorang dengan yang lain. Apakah kelebihan-kelebihan itu? Apakah kelebihan kita? Hal ini disebut oleh ayat 69 Al-A'raf. Ayat itu menyebut kelebihan itu ialah kelebihan dan kekuatan pada bentuk kejadian tubuh. Artinya, kelebihan yang dimaksudkan itu tadi ialah dari segi bentuk kejadian tubuh. Tapi, jangan lupa, manusia dijadikan dari dua unsur. Unsur jasmani dan unsur rohani. Yang jasmani itu ialah tubuh badan kita dan segala anggotanya, kaki, tangan, mata dan lain-lain, termasuk anggota dalaman seperti hati, jantung, paru-paru, sistem saluran darah, saraf dan sebagainya. Yang rohani ialah akal, emosi, naluri dan seumpamanya. Jadi, kedua-dua inilah yang disebut oleh ayat 69 Al-A'raf itu tadi sebagai kelebihan dan kekuatan itu tadi. Maknanya, yang kelebihan itu maksudnya ialah yang rohani. Yang kekuatan itu maksudnya ialah yang jasmani itu. Selain jasmani dan rohani itu tadi, ialah wang dan harta. Wang dan harta, kepunyaan kita itu adalah manifestasi dari kelebihan akal. Akal yang cerdik menjadikan seorang itu pandai dalam pelajaran. Akal yang cerdik menjadikan seseorang itu pandai buat bisnes, perniagaan. Ya? Hasilnya ialah harta dan kekayaan. Harta kekayaan. Jadi, harta kekayaan itu juga dikira sebagai sebahagian lagi daripada kelebihan bagi sesetengah orang. Pendek kata, setiap orang ada kelebihan-kelebihan tersendiri. Ada orang kaya, ada orang miskin, ada yang badan besar, kuat, ada yang badan kecil, tidak kuat, ada pula yang menjadi OKU,
Jadi, semua aspek inilah yang Allah jadikan alasan menyeru manusia agar menjadi khalifah. Mengapa saya kata Allah menyeru kita supaya menjadi khalifah? Hal ini disebut oleh ayat 69 Al-A'raf juga. Katanya, maka kenanglah akan nikmat-nikmat Allah. Jadi seruan maka kenanglah itu menuntut kita memerhatikan apakah yang kita akan gunakan segala nikmat, kelebihan tadi. Nikmat-nikmat yang dimaksudkan itu tadi ialah kekuatan jasmani, kelebihan, akal, dan wang dan harta. Kesemua ini Allah sebut sebagai nikmat-nikmat. Jadi apabila Allah menyeru, maka kenanglah itu tadi, maksudnya buat sesuatu dengan nikmat-nikmat itu. Jadi maksud dia Allah menyuruh kita membuat sesuatu dengan nikmat-nikmat itu tadi. Macam mana? Kelebihan lawannya kekurangan. Jadi cara mengenang itu tadi ialah menggunakan nikmat-nikmat itu untuk membantu mereka yang kekurangan. Jadi, orang yang dapat melakukan itulah yang kelak akan digelar sebagai seorang khalifah. Jadi, fahamlah mengapa Allah hendak menjadikan manusia sebagai khalifah. Alasannya ialah kerana manusia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Bagi menampung kekurangannya itu tadi, manusia mengharap orang lain yang ada kelebihan itu membantunya. Jadi, sedar atau tidak, secara tidak langsung, wujud satu suasana kehidupan yang boleh kita sebut sebagai kehidupan saling bantu-membantu antara satu sama lain. Jadi, hidup saling bantu-membantu inilah yang dikatakan cara hidup khalifah. Cara hidup kekhalifahan. Artinya, siapa saja orang Islam yang dapat menyahut seruan mengenang, itulah yang mendapat taraf khalifah. Jadi artinya inilah prasyarat menjadi orang Islam yang baik, orang yang hidupnya akan mendapat rahmat Allah. Fenomena hari ini, adakah saudara-saudari, tuan-tuan sekalian berani hendak mengatakan semua orang menyahut seruan hidup saling bantu-membantu ini? Kita lihat seterusnya dalam siri-siri yang akan datang.